Cik Ma and Sons Negara Berhad, CMSSB, adalah merupakan sebuah syarikat berhad. Syarikat ini telah diperpadankan pada 19 hari bulan Oktober 1993 di bawah Akta Syarikat 1965. Pengeluaran ubat-ubatan keluaran syarikat CMSSB adalah berasaskan kepada ramuan turun-temurun. Ramuan ubatan tersebut telah dipeturunkan daripada almarhum Tengku Muhammad bin Tengku Cik, iaitu seorang bomo yang terkenal di kalangan kerabat Diraja Kelantan, kepada Allahyarhamah Hajah Cik Mah binti Cik Ali, iaitu isteri beliau lebih 50 tahun yang lepas. Setelah itu, ramuan tersebut telah dipeturunkan kepada Haji Jaafar bin Harun, iaitu anak Allahyarhamah Hajah Cik Mah. Syarikat CMSSB telah mendirikan kilang APB di lot 2959, Kampung Simpang 4, Cetok 1700 Pasir Mas, Kelantan, di mana kos pembuatannya adalah sebanyak RM 0.625 juta ringgit. Kilang ini telah dirasmikan oleh Timbalan Menteri Kesihatan Malaysia, iaitu YB Datuk Dr. Sulaiman bin Muhammad, pada 17 Jun 2000. Pejabat urusan CMSSB pula terletak di nombor 5.